Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali korang bersama saya Sikit Yusoff menceritakan masalah-masalah kereta dan sebagainya. So Sikit tak nak buang masa lama sangat. Sikit nak menceritakan kebaikan jumper kereta. Power bank untuk jumper kereta. Itu cerita dia. Okey, kekal tenang sentiasa bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, di mana kat sini kalau korang tengok ada jam bateri. Senang kan? Beli satu, letak dalam kereta. Jangan cari kedai RM2 sebab tak ada jual benda ni. Okey, di mana yang Sikit gunakan ni energi okey, so masa Sikit beli itu harga dia dekat 500 sahaja. 500. Sebab Sikit dah pakai benda ni dalam tempoh 8 bulan dekat setahun Sikit rasa. Dekat setahun Sikit pakai. So alhamdulillah di mana komponen ni memang berfungsi dalam keadaan baik. Dia tak ada lagi masalah leak. Tapi cara penggunaan Sikit akan tunjukkan korang nanti. Tak payah pergi kat kereta. Sekadar Sikit tunjuk atas kerusi sembang kari. Okey, di mana kalau kita tengok kat sini dia ada negatif, dia ada positif. Okey, benda ni tak ada lah Sikit galakkan korang beli sebenarnya. Tapi benda ni memudahkan kerja Sikit. So bengkel-bengkel boleh beli benda ni satu. Sebab memang mudah banyak. Tak payah korang nak cari 2 biji kereta. Kereta yang tak ada start. Kereta yang ada start. Korang nak tarik jumper, kena buka bonet, kena start bagai, tak payah. Kereta sebelah lah. Makna korang nak jumper kereta, pastikan kereta yang korang nak start tu, pastikan kereta tu hidup. Pun ada cara dia juga. Tengok jenis kereta. Jangan suka-suka. Jangan mandai-mandai sangat. Itu yang boleh menyebabkan komputer box terbakar, TCU terbakar dan sebagainya. Okey, so pakai benda ni mudah, senang banyak. Buka je positif, pasang kat kepala dia. Positif. Negatif, pasang kat kepala negatif. Dekat body pun tak ada masalah. Ikut korang. Okey. Di mana untuk jumper ni kalau kita tengok dia menggunakan bahasa Cina semua. Macam mana nak explain ni? Macam mana nak unboxing ni? Okey, kalau Sikit tengok dia adalah jumper power bank untuk kereta. Okey. Berapa canggih, berapa mahal korang pakai benda ni sekalipun. Contohlah harga 2000 sekalipun, tapi cara penggunaan tu penting sebenarnya. Okey, benda ni dia akan ada limit dia. Okey, voltage yang dibagi tu memang ada limitnya juga. Sebab kalau anda kata kereta tu tak hidup, contohnya api tak sampai ataupun minyak tak sampai, korang menggunakan jumper ni dalam keadaan memaksa. Okey, boleh menyebabkan letupan. Dia boleh meletup. Sebab sejarah Sikit kerja dulu memang ada Sikit kerja kat satu workshop tu memang menggunakan jumper lebih kurang macam ni. Tapi dia lagi bagus kot, lagi mahal kot, meletup. Okey, tapi dia jumper tu Pajero. Tapi Pajero pun 12 watt. 12 watt je, bukan 24 watt pun. Tapi bila dia start terlampau lama dengan berat nak menggerakkan flywheel, piston, crankshaft, so menyebabkan dia over panas, meletup. Memang boleh meletup. Sebab fungsi dia hanya untuk menghidupkan sahaja. Kalau tak boleh hidup, bukan dia. Tapi kalau korang tengok atas dasar professional pemain, bukan nak cakap Sikit ni pandai tak. Bila sebuah kereta tu lambat nak hidup, korang tak payah paksa pun. Sebenarnya memang ada cara untuk korang check. Tak ada korang memaksa sangat jumper tu sampai dia meletup. Mesti ada sebab. Contohnya api tak sampai. Korang jumper sampai mati pun tetap api tak sampai. Kereta tetap tak hidup. Sama juga dengan minyak. Memang ada step untuk menggunakan jumper. Tak ada cakap, alah ni semalam aku lupa tutup lampu. Anak aku main, dia pakai lampu. Aku tengok pagi ni, aku tekan alarm dah tak ada bunyi. Itu pun aku jumper lah. Confirm lah. Start sekali hidup. Settle, tutup balik lampu dah. Sebab korang dah tahu bukan punca tak hidup. Mana kalau korang start lama bahaya untuk kesihatan korang. So Sikit bagi tahu je. Sebab bila korang dah beli, korang tanggungjawab dengan apa korang beli je lah. Okey, tapi memang model ni bagus sikit daripada power bank yang jenis kecil-kecil semua tu lah. Tapi sebenarnya power bank ni korang tak boleh letak dalam kereta. Itulah keburukan dia. Dia tak boleh letak dalam kereta sebenarnya. Bukan tak boleh, tapi memang seeloknya memang tak boleh. Sebab dia ada satu bahan asid dalam bateri. Itu boleh menyebabkan letupan. Sebab haba panas dalam kereta. Melainkan kereta korang letak dalam peti ais, tak ada isu. Bila dia terlampau panas, letak dalam kereta boleh meletup, boleh menyebabkan kebakaran dalam kereta.
Okey, sebab dia ada asid dalam tu. Itu sikit ingatkan, titik beratkan kepada korang. Bukan tak boleh, boleh. Termasuklah power bank yang kecil-kecil tu, korang jangan biasakan letak dalam kereta. Okey, bahan-bahan tu memang boleh ada letupan. Sebab dia ada asid, ada gas dalam tu. Boleh menyebabkan bahaya. Okey? So, cara jumper yang sikit dia tunjuk tadi, pastikan kereta tu dalam keadaan rosak-rosak basic sahaja. Jangan sampai kereta dia memang tak hidup, dah jumper dengan kereta tak boleh, pakai pula jumper ni, malatop lah dia. Okey, cara guna dia senang je, negatif, positif dah pasang, start hidup macam biasa sahaja. Fungsi bateri yang korang tengok dekat kereta tu, dia hanya untuk menghidupkan on switch dengan pusingkan starter sahaja. So, power bank ni lah bantu untuk bagi tenaga dekat bateri untuk pergi ke, bagi supply api ke starter. Itu sahaja bagi lampu on switch dalam kereta. Okey? Itu sahaja fungsi untuk bateri yang ada. Selepas enjin dihidupkan, tenaga telah diambil alih oleh teng teng teng. Ini adalah alternator. Fungsi dia untuk mengecas bateri dan juga membagi supply arus ataupun api kepada sistem enjin dan sebiji kereta. Nampak skrip ada guys, nak goyang apa? Okey, so alternator ni lah bertanggungjawab selepas enjin telah dihidupkan. Bila korang pasang je lampu, tenaga alternator ni lah memberi supply kepada tenaga lampu sepenuhnya. Kalau mengharapkan bateri, bateri tu akan kong. Sebab tu alternator ni memang ada sifat untuk mengecas bateri kat kereta korang tu. Bila dia charge dah cukup. Sebab dekat alternator ni memang disediakan satu ataupun alat-alat yang memang telah dibuat untuk alternator ni lah. Voltage yang diterapkan dia tak boleh lebih daripada 14.5, tak boleh lebih daripada 14. Contoh cerita sikit cakapkan, tak boleh rendah daripada 12.6. So menyebabkan alternator tak terima cas ataupun overcharge. Memang telah dibuat dalam alternator ni. So korang tak payah nak pandai-pandai lah. So ada kata overcharge boleh menyebabkan bateri meletup. Pastikan kalau andai kata korang dah pakai bateri dah lama, tepi dinding bateri tu pastikan tak gelembung, tak bunting, tak buncit. Okey? So boleh korang check sama ada alternator overcharge ataupun tak. Okey, kadang-kadang buih-buih asid-asid daripada bateri tu keluar. Sebenarnya tu ada isu masalah overcharge. Dia lebih charge. Okey, boleh menyebabkan bateri tu bahaya lah untuk korang sebenarnya. So bila alternator dah fungsi dalam keadaan baik, charge terima dalam keadaan baik, settle. Itu sahaja. Apa yang susah sangat? Kan? Buka, kalau rosak buka, tengok dah lama padam. Sebab kalau kita tengok dekat alternator ni, dekat alternator ni memang dia akan ada sediakan kod di mana model jenis kereta. Lepas tu kalau korang tengok dekat sini dia tulis model kereta. Yang ni simple je lah, tak ada lah complicated sangat. Sebab kita tahu, sebab ni kereta Malaysia je pun, senang sangat. Dia tulis Wira 1.6. Lepas tu dia tulis 75A. Nampak? 75A ni apa fungsi dia? Kalau korang nak tengok video sikit menceritakan tentang alternator nanti, sikit akan supply kat korang apa fungsi benda tu. Tak pun kalau korang nak cepat, pergi cari kat Google. Cari kat cikgu Google. Lala cikgu Google tanya sikit balik, dia cari sikit. Okay, next time siapa-siapa yang dah subscribe punya channel YouTube, terima kasih sikit ucapkan. Next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, bye-bye.